wildanwanasir.com. Bismillahirrahmanirrahim. Uhayyikum bi tahiyyatil Islam, tahiyyatan tayyibah, mubarakah min 'indillahi tabaraka wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi ida'atikum, ida'ati Ma'had al-Wa'i al-Islami al-Malizi, IKIM FM. Yang saya hormati penerbit rancangan Hayya bil Arabiyah, Puan Mona Jasman. Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, saya Ustaz Muhammad Rusdi alias bersama dua orang pelajar saya, Kamal dan Yusro, akan membantu tuan-tuan dan puan-puan di dalam rancangan ini insya-Allah. Perkataan yang kita akan gunakan pada hari ini ialah daripada perbuatan yang sedang atau akan berlaku, iaitu fi'il mudhari'. Perkataan tersebut ialah yafrahu. Yafrahu maknanya dia gembira. Perkataan yafrahu akan bertukar kepada afrahu. Afrahu maknanya saya gembira. Dan ia akan bertukar kepada tafrahu. Tafrahu maknanya awak lelaki gembira. Dan ia akan bertukar kepada tafrahina. Tafrahina maknanya awak perempuan gembira. Saya akan menggunakan ketiga-tiga perkataan tersebut. Afrahu, saya gembira. Tafrahu, awak lelaki gembira. Tafrahina, awak perempuan gembira. Saya akan menggunakan soalan daripada perkataan hal. Ma makna hal ya Yusra? Adakah? Adakah? Saya akan menggunakan soalan ini kepada Kamal. Hal tafrahu? Ma maknahu ya Kamal? Adakah engkau gembira? Naam. As'aluka ya Kamal, hal tafrahu ya Kamal? Naam ya Ustaz, ana afrah. Ma makna naam? Ya. Ana afrahu. Ma makna ana afrah? Aku gembira. Naam. As'aluka maratan ukhra ya Kamal, hal tafrahu ya Kamal? Naam ya Ustaz, ana afrah. Wa anti ya Yusra, hal anti tafrahina? Ma ma'nahu? Adakah engkau gembira? Naam. As'aluki ya Yusra, hal anti tafrahina ya Yusra? Naam ya Ustaz, ana afrahu. Maratan ukhra, hal anti tafrahina ya Yusra? Naam ya Ustaz, ana afrahu. Kemudian saya akan menggunakan soalan daripada perkataan hal juga. Ma makna hal ya Kamal? Adakah? Hal tafrahu ma maknahu? Adakah engkau gembira? Bi sababi. Ma makna bi? Dengan. Sababi. Ma makna sababi? Sebab. An-najah. Berjaya. Fi. Ma makna fi? Di dalam. Al-imtihan. Ma maknahu? Peperiksaan. Naam. As'aluka ya Kamal, hal tafrahu bisababi an-najah fil imtihan ya Kamal? La ya Ustaz, la afrahu bihadha sabab. Ma makna la afrahu? Aku tidak gembira. Di. Ma makna di? Dengan. Hadha. Ma makna hadha? Ini. As-sabab. Sebab. Di hadha as-sabab. Ma maknahu? Dengan sebab ini. Nah, maratan ukhra. As'aluka ya Kamal, hal tafrahu bi sababi an-najahi fil imtihan ya Kamal? La ya Ustaz,
لا أفرح بهذا السبب. وأنت يا يسرى هل تفرحين؟ ما معنى؟ Adakah engkau gembira? بسبب dengan sebab الحصول. ما معنى حصول؟ Mendapat على العمل pekerjaan. نعم. أسألك مرة أخرى هل تفرحين بسبب الحصول على العمل يا يسرى؟ لا يا أستاذ لا أفرح بهذا السبب. مرة أخرى هل تفرحين بسبب الحصول على العمل يا يسرى؟ لا يا أستاذ لا أفرح بهذا السبب. Kemudian saya akan menggunakan soalan daripada perkataan limaza. Ma makna limaza ya kaman? Mengapakah? Naam. Limaza tafrahu ya kaman? Ma makna limaza tafrahu? Mengapakah engkau gembira? As'aluka ya kaman. Limaza tafrahu ya kaman? Afrahu li'annani أستطيع أن أسافر إلى مصر. ما معنى أفرح؟ أكو جمبير. لأنني ما معناه؟ كرانا أكو أستطيع. ما معنى أستطيع؟ ممبو. أن أسافر. ما معنى أن أسافر؟ untuk bermusafir إلى مصر. ke Mesir. مرة أخرى أسألك يا كمال لماذا تفرح يا كمال؟ أفرح لأنني أستطيع أن أسافر إلى مصر. وأنت يا يسرى لماذا تفرحين؟ ما معناه يا يسرى؟ Mengapakah engkau gembira؟ لماذا تفرحين يا يسرى؟ أفرح لأنني أستطيع أن أساعد. لماذا تفرحين يا يسرى؟ أفرح لأنني أستطيع أن أساعد أبي وأمي. ما معنى أفرح؟ Aku gembira لأنني kerana aku أستطيع mampu أن أسعد. ما معنى أن أسعد؟ Untuk membahagiakan أبي وأمي ayahku dan ibuku. مرة أخرى لماذا تفرحين يا يسرى؟ أفرح لأنني أستطيع أن أسعد أبي وأمي. بارك الله فيكم. بهذا انتهى وقت البرنامج ونترككم في رعاية الله تعالى وإلى اللقاء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جملة كتاب الرسالة. جملة كتاب الرسالة.